Okey, baik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa khabar semuanya? So, sihat-sihat anda pada petang ni. So, insyaAllah tengah hari tadi saya dah buat live bersama usahawan. Sekejap, setiap sikit. So, tengah hari tadi kita dah bersama usahawan-usahawan. Dipanggil usahawan bandel. So, petang ni saya nak buat review sikit lah. Okay, kita ada satu bungkusan. Okay, cuba tengok bungkus apa ni. Jom kita buka plastik dia. Okay, so apa ada dalam bungkusan ni? Kita nak buat review sikit. Kita nak minum petang. Minum petang. Okay, minum petang ini ditaja. Okay. So, siapa nak taja saya untuk minum petang, tak ada masalah. Minum petang, makan tengah hari. Malam ni kita nak buat ni pula. Dipanggil. Sekejap eh. Saya nak search jap. Okay, jap. Back. Okay. So, malam ni kita nak ni pula. Ada sponsor untuk kambing. So, dalam ni ada air kotak. Okay, dia dah sediakan sekali air kotak. So, siapa yang tengok, please like, comment, share. Boleh share. So, apa yang ni? Dia ada bagi chopstick ni. Chopstick ni, chopstick kan? Tapi disebabkan saya tak reti guna, kita letak tepi dulu. So apa ada dalam ni lagi? Yes. Anda boleh nampak ni tak? Nanti kita buka eh. Dia macam special sushi. Okay, siapa boleh tengok, siapa boleh like, comment. Okay. Boleh share. Okay. Dan dia ada bagi inilah sos. Nampak tak sos? Silau sikit eh. Silau sikit. Ni sos dia. So ada dua sos. Cuma saya pun. Oh ni ada apa ni? Mini wasabi, nampak tak? Mini wasabi sos. Okay. So apa ada dalam ni? Jom kita tengok. Bismillah. Okay, terima kasih Hafiz. Okay, boleh like, komen. Siapa nak apa order, boleh tekan link eh. Boleh tekan link. So siapa nak tengok Facebook owner sushi ni, boleh pergi ke Facebook di tajuk tu ada Facebook dia. Wow. Wow, wangi. Ah, so nampak tak je? Nak tekan. Dia ada ni sushi apa tu? Nampak eh, ada udang. Okay, so ada beberapa sushi lah. Oh, ni sushi sotong. Okay. Dan apa tu? Ini nanti pun kita nak try jugalah. Dia ada sotong ayam. Okay. So, siapa yang tahu nama ni pun boleh like, boleh komen. Okay. Siapa tak tahu pun boleh ni. Cuma kalau anda nak order, anda boleh order tekan link tu. Okay. Yelah, minum-minum petang kan. Balik-balik kerja tak sempat kan. So, anda boleh order. So, mungkin kawasan Cak Alam, kawasan Kelang, anda boleh order eh. Sedap ni. Bau pun tak sabar nak makan kan. Okay, memang sedap. So mungkin anda balik kerja tak sempat kan, tak sempat nak minum petang apa semua kan. Musim-musim hujan ni goreng pisang kan, tak tahu lah, kita tak tahu goreng pisang buka ke tak kan. So anda boleh order je, tekan link tu. Okay, so Facebook owner dia pun ada dalam dalam ruang komen, sorry, dekat tajuk tu anda boleh tengok. Okay, siapa yang asah, jom kita try satu. Okay. Kita, wah. So disebabkan ni tak reti lah nak pakai chopstick, kita ke tangan je. Ini nampaknya ada apa tu, sotong. Bismillahirrahmanirrahim. Sedap. Dia punya pulut dia. Hai Cik Asni, orang Sabah. Apa khabar orang Sabah? So kita tengah minum petang bersama sushi. Kalau orang Sabah nak order boleh ikut. Tekan link lah. Cuma jauh lah. Dia punya pulut ni. Maksudnya pulut dia. Nampak? Sekejap. Nak fokus. Dia fokus sikit. So istilah dia. Memang boleh masuk tekak. Tekak Melayu kan. Sedap. So ni ada beberapa sushi. So ni tengok dia, ni ada sushi jagung kot. Nampak tak?
Ah, dia ada jagung. Ah, jom, jom. So ini untuk minum petang lah. Tak. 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 Sesuai tak untuk apa? Untuk anak-anak kan. Ha, ni balik kerja tak sempat nak beli beli makanan, boleh order. Tekan link, tekan link. Okay, so boleh like, share, comment sikit. Bagi bagi like, bagi like sikit, bagi like. Eh. Belanjalah sikit like. Like tu free. So anda boleh tekan link untuk order. Ha. Banyak lagi. Sushi. Dia ada harga dia untuk ada, nak tahu harga anda boleh tekan link sebab dia ada package. Dia ada jual by package. Okay, so ini adalah ini macam ikan sardin atau tempura. Sedap eh. Bau dia sendiri. Okay, jom. Sedap. Memang kalau makan ni, sebenarnya satu tak cukup. Tapi dia ada dalam package ni. So anda boleh order untuk minum petang, makan pagi, tengah hari. Okay. So Rokia, terima kasih. Acap, terima kasih. Apa yang sudi tengok, boleh like, komen. Like sikit, belanja like sikit. So kita minum petang bersama sushi ni. Siapa nak order boleh tekan link tu. Yalah, dengar dengar cerita ramai yang hari gaji hari ni kan. So apa apalah salahnya support-support sikit dengan kawan kan. Support sikit dengan kawan punya bisnes ini usahawan. Okay. Tak. Sekejap. So di dalam package, datang package. Ada harga tu boleh tekan link lah. Siapa nak tahu harga boleh tekan link. Siapa nak tahu owner dia boleh tengok pada Facebook apa tu. Facebook yang saya tekan bagi kat atas tajuk tu. So kita nak try ni pula. Allah masalah saya muat. Disebabkan tak reti nak pakai chopstick tu, kita pakai sudu je. Okay. Okay. Apa ni? No lidah. Okay, sedap. Oh, dia macam. Oh, dia ada. Saya rasa ni ketam. Dia nampak tak? Sekejap. Dia ketam. Pasal bawah ni tak pulut ke? Atau ni macam sushi lah. Sedap kan? Sedap. Okay, ni untuk minum petang boleh. Sedap. Sedap eh? Memang sedap. So siapa nak order boleh tekan order, tekan link. Okay. Nak tahu lebih lanjut boleh tengok pada Facebook yang saya tulis kat tajuk tu. Okay. Okay, memang sedap. Ya, ni minum petang. Okay, ni ada yang satu. Ada yang satu. Kau tak silap. Ni ayam. Cuba tengok. Ayam ke? Okay, rasa tu. Sedap. Okay. Boleh like, boleh komen, boleh share. Ini set untuk minum petang. Anda boleh makan seisi keluarga. Kan? Yang padu lah. Sedap. So boleh tekan link. Tekan. Okay, nak tahu tentang owner dia, boleh tengok Facebook dia. Boleh tekan link. Nak tanya harga, okay, boleh hantar di sekitar Shah Alam, Kelang. Bagian lain tu, di tempat lain boleh tanya juga macam mana. Memang sedap. Okay. Okay. So dia ada lagi, nak test lagi ya. Ni udang. Udang. Ni kata silap tempura. Tempura. Ni nak rasa ni. Okey. Bismillah. Udang sedap. Dia goreng. Macam pulut ni.
Sebaik ingat kulit kulit nak makan. Tak. Yang terbaik. So anda boleh order. Okay. Tekan link. Okay. Untuk tahu, nak tahu harga. Cara pengantaran apa semua. So nanti boleh bertanya. Untuk air kotak ni saya tak tahu lah. Ada dalam package ke tak. Tapi saya dapat lah dalam bungkusan ni kan. So kita minum juga. Sekejap eh. So boleh share, boleh like, boleh komen. Okay. Kita nak bantu sawan-sawan kan. Mungkin di kalangan yang penjawat awam hari ni ramai yang dah gaji 25 bulan. 25 bulan ni. Wow. Okay. Sedap air Sunquick. Okay. Sunquick pun kotak kecil. Sedap. So kita tengok ni apa pula ni. Okay. So kita minum petang bersama sushi. Saya rasa tak petang boleh, malam boleh, siang boleh makan. So anda boleh order. Untuk siapa yang peminat sushi tu, memang senang, memang sedap. Bagi saya apa, ada rasa Melayu lah. Maksudnya kalau betul-betul Jepun, memang tak termakan anda. Sebab saya pernah makan, masa saya pernah belajar bahasa Jepun dulu, saya punya sensei. Sensei dalam bahasa Cina, dia macam apa, sensei dalam bahasa orang Cina dia macam yang toko ubat tu kan, yang jual-jual ubat-ubat tradisional. Tapi sensei dalam bahasa Jepun, guru. So sensei saya belanja apa tu, kita orang makan sushi. Masa tu beli kat Sogo. Tapi masa tu beli yang 50 sen je, 150 sen. Bila makan tu macam kan, maksudnya masa tu first time makan sushi. Tapi ini sushi ni okey, bagus sebab dia orang Melayu, maksudnya ada cita rasa Melayu lah. Dia kita boleh makan. Okey. Jap eh. Aran mai hujan ke? So Umi buka, Umi kat dalam. Okey, bismillah. Oh. Ini macam serunding. Serunding. Tengok pun tahu sebenarnya. So anda boleh order. Okay, boleh tekan link untuk order. Memang sedap lah. So ni ada lagi. Dia ada lagi. Okay. Dia macam berbola. Cuma nak tanya, ini boleh makan tak kak? Macam tadi sushi tu, dia balut tu boleh makan kan? Ini kak boleh makan tak? Jangan makan tuan-tuan. Ini pembalut apa mungkin, kuih-kuih raya tu. Ni macam nampak macam nasi tu, nasi goreng. Sedap. Okay, siapa berminat boleh tekan link, boleh tengok pada Facebook dia. Okay, Shifu Mahaguru. Kita tengah review produk kawan-kawan lah, produk usahawan. Dia ada sushi kan, ada dalam package ni lah. So boleh tekan link order. Tak minum petang, makan pagi, memang sedap. Okay. Hingga menjilat jari. Dan dia beri sebagian ni boleh kongsi lah dengan dia panggil apa, ahli keluarga kan. Tak minum petang, sedap ni. Okay. So jangan lupa, boleh like, boleh share, boleh komen. Yang penting order, jangan tak order. Yalah, kita balik kerja penat kan, petang tak sempat nak masak, tak sempat nak beli. Lepas tu hujan pula tu. So jangan takut. Sesembuh. Nak boleh order, tekan pada link untuk bantu kawan-kawan kita, boleh. Yang dah gaji tu okay. Mungkin ada yang dapat gaji lebih ke, ada OT kan. Okay. Bolehlah support-support kita punya usahawan. Sedap ni. Nak habis saya makan. Memang non-stop lah.
Okay. So kepada anda, jangan lupa boleh like, komen, tekan link untuk order. Boleh bertanya pada owner dia lah, macam mana nak order, berapa harga, hantar kat mana. Okay. So dia ada package-package yang dia tawarkan lah. So anda JKM tu lah. Ni jom makan, bukan jom kurus satu Malaysia, dia jom makan. Boleh order orang-orang Meru kan. Boleh order, dia dekat je. Memang sedap. Okay, untuk minum petang kan. So, terima kasih pada yang menonton malam ni. Malam ni insyaAllah saya akan buat live tentang apa pula. Kita nak masak kambing. So boleh tengoklah, kita nak tengok malam ni. Harap cuaca okey. Kalau hujan kan payah juga kan. Kalau hujan kita buat live kat dalam lah. Ingat nak buat kat luar petang ni. So boleh like, boleh share, boleh komen, boleh, jangan lupa tekan link untuk sama-sama bantu usahawan kan. Sedap. Memang boleh kan. Jom kurus dua Malaysia. Memang tak dapat lah. Ini pun lah. Tak apa. Tengah boleh makan, kita makan. Okay. So, terima kasih kepada anda yang sudi tengok. Okay. Jangan lupa tekan link. Boleh tengok Facebook owner tu. Dan boleh tengoklah apa package-package atau apa tu dia punya apa yang ditawarkan. Okay. Terima kasih. Jumpa lagi malam ni. InsyaAllah saya buat live lah. Yang lain lah. Okay. Baik. Terima kasih. Assalamualaikum.